وجعله لنا هجتين يا, يا رب العالمين, العالمين. بسم wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Wala Syarra la Allah illallah Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq pada hari ini dalam sesi ulang kaji pada halaman 27 dan 28 daripada ayat 177 hingga 186 bersama panel jemputan kita pada hari ini. Al-Fadil Ustaz Profesor Najib Abdul Kadir. Apa khabar Ustaz? awaai alhamdulillah. Ahlan wa sahlan ya ke My Quran Time ya bersama al-Fadil Ustaz Tirmizi. Bukhabar Ustaz? Baik alhamdulillah. Uh, profesor kita prof kita hari ini bersama ya. Uh, ya. sudah lama kita tak berjumpa sejak daripada awal 2020 uh, dalam My Quran Time yang pertama dan kali ini dalam uh, studio baru kita di Quran Time 2.0 kita mengalu-alukan kehadiran Prof bersama dengan tetamu kita pada hari ini Ustaz Tir. Ya, kita ada daripada kumpulan bikers sementara InsyaAllah yang turut bersama-sama dengan kita untuk belajar Al-Quran, Tadabur hari ini. InsyaAllah mm -hmm. dan juga grup kita seperti biasa, kumpulan Istiqamah kita. InsyaAllah. Apa khabar semua? Dah makan eh? Ha, kita belum lagi bulan puasa insyaAllah. Belum puasa lagi ya. Ha, tapi ayat-ayat puasa yang kita Aya. akan ikuti pada hari ini, pada ayat 177 sebentar tadi. Ayat yang berkaitan dengan bir yang kita ingin sama-sama fahami apa kaitannya dengan puasa kita apa kaitan dengan umrah haji kita namun kita mulakan dahulu dengan doa ringkas kita subhanakala almalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma sama-sama kita melihat pada ayat 177 sebentar tadi yang dibacakan awal oleh fadil ustaz Tirmizi Kebaikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan ke arah barat, tetapi kebaikan itu ialah orang yang beriman kepada Allah kepada hari akhirat dan terus senarainya dibawakan sehingga hujung ayat 177. Pada hari ini kita bersama Al-Fadhil Ustaz Profesor Najib Abdul Kadir untuk menjelaskan apa kaitan al-bir dengan mabrur pada haji umrah doktor ya dan juga kalau dalam surah al-insan itu kalau setiap hari jumaat itu baru ni di Masjidil Haram di Masjid di Masjid Nabawi pun imam membacakan al-abrar kan innal abrarr uh, dia adalah uh, satu status yang kalau boleh prof jelaskan uh, kaitannya dengan uh, sesiapa yang pergi ke umrah haji ini silakan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wal wa aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقلة من لساني يفقهوا قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah pertama-tama melah sama-sama kita rafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita sudah menghampiri bulan Ramadan. Ramadan. Yeah. Jadi terima kasih kepada Al Fadil Ustaz Fazrul dan Ustaz Tirmizi yang bersama pada kita kali ini dan alhamdulillah kita dapat bersama dalam mendalami ha, berkenaan ataupun tadabbur berkenaan dengan Al-Quran. Baik, soalan yang diajukan kepada saya tentang bir, perkataan bir. Bahasa Arab ni indah. Dan perkataan bir, kalau ber-ra. kalau kita baca birun, dia adalah kebaikan. Tapi kalau tuan-tuan baca bur, bur, ha, dia sudah jadi, apa maksud dia? Bur, biji-bijian. Biji-bijian. Barun daratan. <laughs> kan sebab itulah kita baca Quran tu kita kena belajar dengan tuan guru ha dengan ustaz termizi ni tuan guru kita ada kan jadi kita belajar tu sebab apa salah bagi tu lagi mana. ya mana jauh dah hmm. pergilah kan laisal birra tiba-tiba kita baca laisal bar kan? Oh lah daratan pula <tuh. <tuh. kan baik perkataan bir menunjukkan kepada makna kebaikan ataupun kebajikan. Ayat 177 ni Allah Taala beritahu kepada kita bahawa kita ni kena ingat bahawa kebaikan ini dia luas. Hmm. Jangan kita kata baik tu kerana apa? Aku solat baik. Hmm. Jadi Allah Taala nak eh nak menangkis uh, Kan? Nak menyangkal. Orang kata baik ni kerana kita solat. Tak. Baik ni macam-macam. Kebaikan itu. Sebab kebaikan itu terangkum dalam... ...hablum minallah dan hablum minannas. Maka Allah Ta'ala beritahu bahawa kebaikan itu ialah... ...bila mana seseorang itu beriman kepada Allah... ...hari akhirat malaikat kitab Nabi. Dan itu semua itu rukun iman kita kan kemudian Allah Taala beritahu wa atal mal ala hubbihi zawil qurba wal yatama itu berkenaan dengan dengan apa berkenaan dengan Masih. kewajipan kita menunaikan zakat bersedekah berinfak Terutamanya kepada kaum kerabat kita kan kemudian Allah Taala beritahu kepada kita bahawa kebaikan itu termasuk juga dalam kebaikan ialah apabila seseorang itu sabar di atas musibah, kekesusahan, kesempitan dalam peperangan, maka inilah di antara yang Allah Taala beritahu bahawa seseorang itu dinilai kebaikannya ialah apabila dia ada hubungan dengan Allah dan dia ada hubungan dengan manusia. Dia baik dengan Allah, dia baik dengan manusia. manusia. Kalau sekadar kita kata, oh aku ni baik dah dengan Allah, tapi dengan manusia tak baik, tak baik kita. Aku dengan manusia baik, tapi dengan Allah tak baik, tak baik kita. Dan jadi kebaikan sebenarnya adalah kita ada hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan dengan manusia. Maka kaitan ayat ini dengan eh, orang pergi Haji, orang pergi Umrah, kan? haji kita nak haji mabrur sah. Ya. Yeah. Umrah kita nak umrah makbulah, umrah yang diterima. Mm hmm. Semuanya adalah eh, menunjukkan kepada bir tadi. Mabrur daripada bir. Al-abrar orang-orang yang baik juga daripada bir. bir. Innal abrar lafi naim. Sesungguhnya orang yang baik itu tempatnya adalah syurga naim dalam kenikmatan. Akan menunjukkan bahawa kebaikan ini bila mana seseorang mengerjakan ibadah haji ataupun ibadah umrah maka kebaikan dia terjemah ataupun dimanifestasikan diterjemahkan ialah bila mana dia balik daripada mengerjakan ibadat haji dan umrahnya ialah dia adanya hubungan dia dengan Allah dan hubungan dia dengan manusia kalau dia balik eh daripada haji daripada umrah dia tak peduli dah ibadat dia dia tak peduli dah dengan masyarakat dia. Bukan mabrur namanya Ustaz. Allah, ya, terima kasih saya ucapkan kepada al fadil Ustaz Profesor Dr. Najib Abdul Kadir untuk menjelaskan tentang realiti tentang mabrur tadi Ustaz. Ya. Maksudnya ialah kalau balik daripada haji atau umrah itu untuk memastikan mabrur itu tadi kena tengok senarai yang ada pada yeah. ayat 177 sebentar tadi dan inilah yang digelar sebagai ula wa ula ikahumul muttaqun iaitu mereka ini betul-betul dicop sebagai orang yang bertakwa ya yeah. sebagai senarai semak perjuangan dalam hidup kita dan kalau yang tak pergi umrah haji pun kena juga ya kena mencapai juga tahap ini <laughs> agar haji itu sebagai sebagai satu puncak ya dalam rukun Islam kita yang kelima untuk kita memastikan kita jelas bahawa orang-orang terdahulu memperjuangkan bir ini dan kita juga ingin meneruskan legasi nabi-nabi ter terdahulu. Kita melihat kepada ayat 178 179 dibawakan tentang kisah. Mari sama-sama kita baca ayat 179 dipimpin al-Fadil Ustaz Tirmizi untuk kita memaknai mengapa selepas al-bir ini muncul al-qisas. Apa kaitannya sebagai orang-orang yang memperjuangkan takwa? سمع الفضيل أستاذ الترمذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكم في <applause> القصاص <applause> kurang azim dan di dalam kisah itu ada jaminan kehidupan bagimu wahai orang-orang yang berakal ulul albab agar kamu ber, bertakwa mengapa Allah menyatakan pada kisah itu ada haya dan mengapa muncul ayat kisah selepas al bir ataupun dikaitkan dengan mabrur sebentar tadi kita berehat dahulu kembali semula selepas ini dalam my Quran time Quran Salat infaq insyaallah واجعله لنا هجتين يا alami kesempurnaan bacaan mengikut hukumnya, fahami dan hayati maksudnya, amalkan dan jadikannya sebagai panduan kehidupan. Bukan hanya kita belajar ke dapur, bahkan kita akan belajar tajwid secara mendalam dan ada segmen hafazan. Saksikan episod baru My Quran Time 2.0 setiap hari 12:30 di TV 9 juga di saluran Astro 149.

جعله لنا هجتين. time Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada halaman 27 dan 28 daripada Surah Al-Baqarah dan kita sudah pun melihat kepada hakikat Al-Bir ataupun Mabrur tentang kebaikan yang dijelaskan oleh Allah SWT pada ayat 177. Dan selepas itu Allah membawakan kepada kita kesas iaitu satu hukum jenayah ya, bagaimana menguruskan kalau ada jenayah pembunuhan yang berlaku dalam masyarakat dijelaskan pada ayat 179. Mari sama-sama sama kita bersama al-fadil ustaz profesor dr Najib Abdul Kadir untuk menjelaskan apa kaitan al-birr dan juga qisas dalam ayat pada halaman 27. Silakan doktor. Terima kasih ustaz. Baik, pertamanya kita kena faham apa erti qisas. Qisas ialah hukuman yang sama seperti kejahatan yang dilakukan ke atas diri manusia. Hmm. Itu namanya qisas. Maka ayat 177 Allah Taala mengakhiri dengan wa ula ika humul muttaqun dan mereka itulah orang yang bertakwa. Kemudian Allah Taala kaitkan dengan kita pasal qisas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla. Dan Allah Taala juga mengakhiri ayat ini dengan apa yang Ustaz Tirmizi baca tadi Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Mm -hmm. Sama-sama tattakun. Maka mengikut tafsiran oleh Profesor Dr. Qura Shihab dalam tafsirnya Al-Misbah, dia menyatakan bahawa ayat ini menegaskan bahawa melalui ketetapan hukum kisos, terdapat jaminan kelangsungan hidup bagi manusia kerana siapa yang mengetahui bahawa jika ia membunuh secara tidak sah ia terancam pula untuk dibunuh maka pastilah ia tidak akan melangkah untuk membunuh bisa jadi hikmah ini tidak difahami oleh semua orang tetapi mereka yang memiliki akal yang jernih dan menggunakannya pasti akan tahu kerana itu ayat ini menutup penjelasannya dengan menyeru wahai ulul albab Maka Allah Taala memberitahu kepada kita di antara kebaikan tadi adalah hablum minannas. Bilamana hablum minannas kita dituntut supaya menjaga hifzu nafs. Jaga jiwa seseorang. Maka jaga jiwa seseorang ini termasuk dalam makasid syariah. Kan? artinya seseorang kita tidak boleh nak bunuh orang. Uh -huh. Kan? Orang juga tak boleh bunuh kita. Dan kita juga tidak boleh bunuh diri kita sendiri. Maka semua ini termasuk daripada sifat orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Maka dengan menegakkan hukum Allah melalui hukuman kisah, maka ini termasuk daripada mereka yang bersifat dengan sifat bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu ayat 177 dan 178 ada kaitan supaya kita menjaga diri kita menjaga hak orang lain kan eh? terutamanya dalam soal jiwa jangan bunuh orang jangan orang bunuh kita dan jangan kita bunuh diri kita sendiri jadi bila uh, Prof menyatakan sebentar tadi tentang uh, takwa ya, dalam uh, masyarakat ini, bila hukum kiswas ini dalam sebuah negara, ya, kalau dalam konteks negara kita sekarang, yeah. uh, Prof, ya, uh, kalau hukum kiswas ini tidak berlaku, adakah uh, takwa masyarakat kita ini terganggu, tergugat sebenarnya? Tahap kesempurnaan, kesempurnaan kita yeah. nak supaya kesempurnaan kan, takwa itu belum sempurna lah, hmm. kan? Sebab belum tertegaknya hukum kisah. Maka bila mana kesempurnaan kita dalam melaksanakan hukum Allah, maka dengan sendirinya kesempurnaan takwa itu. takwa nah. ya, dan sebab semuanya berkaitan dengan la alakum tatakun. Hmm. Supaya dengan kamu menegakkan hukum kisah, kamu dapat takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kena diperjuangkan ya eh, ke diperjuangkan. Sahaja. Maka benarlah apa yang uh, profesor almarhum eh profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi mm -hmm. ada satu kitabnya namanya Fiqhud Daulah. Pekah kenegaraan negara. Maka dalam eh dalam dia punya statement menyatakan bahawa selagi mana hukum Allah tidak tertegak di mana-mana negara maka selama itulah kesempurnaan mm -hmm. iman kita eh maknanya soalannya kita masih menanggung dosa masih kerana belum menegakkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ucapkan kepada Profesor Dr Najib untuk menjelaskan maksudnya ini adalah perjuangan kita bersama bila kita membaca kepada ayat qisas apatah lagi atau bila kita melihat nanti akan sambung kepada bulan puasa uh, doktor ya yeah. jadi nanti kita akan lihat macam mana kisah dan juga bir ini dikaitkan dengan puasa namun sebelum kita pergi pada bulan puasa ini ada uh, ketentuan tentang wasiat pada ayat 180 mari sama-sama kita baca ayat 180 untuk sama-sama <coughs> kita melihat apakah hukum wasiat masih kah sah ataupun dimansuhkan bagaimana pula dengan hukum faraid yang ada di dalam surah an-nisa

atas kamu apabila maut hendak menjemput seseorang di antara kamu jika dia meninggalkan harta berwasiat untuk kedua-dua orang tua dan kaum kerabatnya dengan cara yang baik sebagai kewajipan bagi orang-orang yang bertakwa. Kita bertemu dengan perkataan muttaqun pada hujung ayat 177, perkataan tattaqun pada ayat yang ke-179 dan kali ini haqqan alal muttaqin kalau boleh Prof uh, mencerahkan me, me, tentang wasiat ini. Sebenarnya dia orang kata satu per tiga, satu per tiga, satu per tiga itu. Uh, macam mana kefahaman keseruhannya uh, Dr. Sidak? Baik, Alhamdulillah. Ini indahnya. Apabila kita tak kita memahami ayat Al-Quran. Kita tengok Allah hebatnya. Eh? Bila mana Allah Ta'ala mulakan dengan... ...wa'ula humul muttaqun. Kemudian Allah Ta'ala eh, sambung cerita tentang kisah Sala'allakum tatakun Kemudian Allah Ta'ala kaitkan balik tentang eh, Kewajipan untuk kita memberi wasiat itu Haqqan alal mutakin Menjadi kewajipan kepada mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dan itu indahnya Quran Jadi sebab itu acap kali Ustaz beritahu Sekarang ni kita kena upgrade Upgrade Jangan baca Quran tanpa baca makna. Hmm. Kan? Kita dah berkurun lah. Kan? Orang tua kita kata baca Quran. Dia tak suruh kita baca dengan makna. Dia kata baca Quran saja. Kan? Nak dapat pahala baca saja. Sekarang ni kita nak dapat pahala baca, pahala faham. Ha. Kan? Ni pahala untuk kita tadabur pula. Subhanallah. Indahnya Al-Quran. Baik. <tuh> Jadi dalam ayat ini kewajipan untuk kita memberi wasiat. Apa dia wasiat? Wasiat adalah pesan baik yang disampaikan kepada orang lain untuk dikerjakan. Baik ya, ketika mana saat hidup maupun setelah kematian yang berpesan. Itu namanya wasiat. Baik, dalam hal ini kalau kita baca, kita perhatikan perkataan kutiba alaikum diwajibkan ke atas kamu. Kan? Artinya ini suatu perkara yang wajib kita bagi wasiat. Sebagaimana kita nak baca, eh, kita baca ayat tentang kisah tadi lah. Ya ayuhalladzina amanu kutiba alaikumul kisah. kisah. Diwajibkan kepada kamu kisah. Yang ni diwajibkan kepada kamu bagi wasiat. Kemudian kita akan baca bertemu dengan ayat puasa. Kutiba alaikumul Diwajibkan kepada kamu puasa, eh, berpuasa. Subhanallah semua dengan kalimah kutiba. Uh -huh. Kutiba pada al-qisas, kutiba kepada wasiat dan kutiba kepada asya. Dan baik, dalam hal ini pertanyaannya adakah eh, wasiat itu wajib atau tidak? Kan? Agak-agak penonton nak jawab apa ni? Hmm. Ha? Sebelum ustaz jawab ni. <laughs> Ustaz tanya, Ustaz jawab. Eh, eh, ya, Ustaz tanya, Ustaz jawab. Senang, <laughs> eh? Senang cerita. <laughs> Baik. Eh? Pada awalnya, ayat ini diturunkan dalam keadaan belum. Eh, belum ada lagi ketetapan untuk memberi wasiat. Ayat berkenaan dengan hukum. Faraid itu belum ada. Maka, eh, ayat ini menunjukkan bahawa wajib kita bagi wasiat. Sekarang ni selepas daripada ayat ni diturun, diturun pada ayat yang berkenaan dengan perwasiatan. Maknanya kita ada hukum faraid, orang ni bahagian sini, anak lakinya satu per dua, anak perempuannya kan. jadi sudah ada pembahagian wasiat-wasiat itu, maka itulah ketetapan yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan kepada kita. Walau bagaimanapun, Sebahagian daripada ha, ulama menyatakan bahawa lebih baik kita bagi wasiat kepada anak-anak kita sebelum kematian kita. Kan walaupun ayat ni kata sudah dinasakh uh -huh. tapi lebih baik kita bagi wasiat. Dan ambil daripada yang yang awal dulu perintahnya adalah diwajibkan. Ha jadi ha, bila mana ayat Quran telah turunkan tentang uh, pembahagian harta sekian-sekian tadi Maka kita sudah ada satu ketetapan. Kan? Bagi ibu bapa tanggungjawabnya ialah kita kena bagi wasiat yang baik kepada anak-anak yang kita tinggalkan. Sebab itu dalam Quran dia beritahu tentang interakahira. Khaira kebaikan di sini maksudnya harta. harta. Dan sebab ibu bapa ni bila mana dia meninggalkan dia tinggal harta. Maka pembagian harta itulah bila mana pembagian harta dengan adil maka dengan sendirinya hubungan silaturrahim antara adik-beradik ni keluarga ni dia lebih mesra tapi kalau eh, pembagian harta tu tidak adil yang inilah yang menimbulkan pergaduhan permusuhan bahkan pembunuhan ustaz insyaallah kan okay, jadi ustaz. Eh, ayat ini yang Allah Taala beritahu inilah haqqan alal muttaqin kita sebagai orang yang bertakwa hendaklah kita memberi wasiat kepada anak-anak ha, yang kita tinggalkan. Semoga saya ucapkan pada al Ustaz uh, Profesor Dr Najib Abdul Kadir untuk menjelaskan tentang perkara ini dan kita akan sambung pada bahagian ketiga nanti bagaimana kalau katakan saya ada abang, saya ada anak, saya ada suami isteri dan sebagainya, uh, wasiat ini betulkah uh, saya kena buat dan macam mana pula faraid nanti? Tak apa, kita berehat dahulu. Sebentar lagi dalam my Quran time, Quran, Salat infaq insya-Allah. واجعله لنا حجتين Puasa, ayyaman Ma'ududat. Okay, ini adalah hari-hari yang sedikit sahaja. Sekarang ni pun dah sampai 20 dah. Tak tak kita tak perasan dah sampai 20 dah, Okay. Dengan itu yang tak boleh buat ialah kita tak boleh mengabaikan masa kita. Kita akan ditanya tentang uh, masa kosong kita. Okay, dan uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan nikmatan maghbun fi ma kathirun minan nas dua nikmat yang kebanyakan manusia terpedaya dengan nikmat ini. As-sihhatu wal farah sihat sihat maksudnya uh, badan yang sihat mm -hmm. al faragh masa yang yang ada yang kosong okey so bila masuk malam tu tak tahu tak, tak tahu nak buat apa itu masalah tu sebenarnya okey isikan masa yang kosong itu dengan apa yang kita sebutkan tadi apa saja bentuk amalan ibadat sama ada yang khusus ataupun yang umum membantu uh, orang Islam membantu uh, binatang ke apa semua yang memerlukan bantuan kita bantu dengan mm -hmm. itu kita dah mengisi masa kita okey okay, so jangan yang tak boleh buat adalah jangan kita buang masa واجعله لنا حجتين Quran Time, Quran Salat Infaq untuk sama-sama kita melihat kepada ayat 182 tetapi barang siapa yang bimbang jika pemberi wasiat berat sebelah atau melakukan kesalahan lalu dia mendamaikan mereka maka tiada dosa bagi baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha pe Penyayang. Ada tiga ayat yang berkaitan dengan wasiat dan kita ingin bersama Al-Fadil Ustaz Profesor Dr. Najib Abdul Qadir untuk sama-sama menjelaskan ya di sini istilahnya janafan atau ithman. Satu yang bias, tidak adil. Satu lagi adalah wasiat itu sendiri uh, berwasiat sesuatu yang membawa kepada dosa. Kalau doktor boleh jelaskan secara ringkaslah doktor ya. Doktor menyatakan tadi tentang wasiat ini satu per tiga. Kan? Uh, mana dapat satu per tiga tersebut ya? dan juga faraid itu berapa per tiga pula. Silakan doktor. Baik. <coughs> Bila mana kita sebut wasiat, kan, wasiat adalah suatu yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kita supaya kita bersikap adil. Dan maka bersikap adil itu melalui hukum yang Allah Taala tetapkan melalui dengan faraid. Faraid. Maka hari ini tuan-tuan dan ada orang segelintir eh daripada masyarakat dia kata saya tak nak mm, faraid lah kerana bias. Jaga-jaga. Hmm. Jangan kita sebut bias tu. Sebab dia adalah hukuman Allah. Apabila kita kata, eh, ni bias ni, ni, ni tak adil ni. Artinya kita sudah menolak ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Ini sering kali berlaku dalam masyarakat kita hari ini. Kita mudah, kan? Kita mudah menghukum bahawa itu tak naklah. Kan? Walhal yang Allah Taala tetapkan pembahagian harta, anak lelaki dapat satu per dua, anak perempuan dapat lebihan daripada ni. ni. Kerana apa? Itulah tanda keadilan. anak lelaki, dia tanggungjawab dia. Walaupun satu per dua, dia ada tanggungjawab dia yang mesti daksanakan ada lagi satu per dua dia tu, dia bahagi dengan orang lain. Beza dengan anak perempuan, dia dapat dia yang tu, satu per apa yang dapat. Eh? Itu hak dia dah. Yeah. Dia tak kongsi dengan orang lain dah. Kan? Itu keadilan Allah SWT. Tapi kita tak nampak yang tu. Kita dah buat, oh banyaknya bro dapat. <laughs> ini bias. Tak, nah, hukuman Allah Taala dia adalah indah. Dia adalah maha adil. Baik. Dalam hal ini contohnya. Eh, Allah Taala bagi teguran. Kepada orang yang memberi wasiat. Sekiranya eh, pemberi wasiat itu berlaku kekeliruan ataupun berlaku tidak adil dalam pembahagian dia ataupun dia memang sengaja dah ha, maka itulah yang Allah Taala kata fa aslaha bainahum kamu kena tegur dia kamu kena beritahu kepada dia kan supaya mereka ni tidak terlibat dalam dosa kerana ketidakadilan kamu itu ha, yang menyebabkan bahawa kamu tu menanggung dosa kan dulu Allah Ta'ala berkata, I'adilu berlakulah adil. Huwa akrabu litakwa. Lita yang lebih menghampirkan diri kamu kepada takwa, kepada Allah. Jadi sifat orang yang bertakwa, dia hendaklah adil dalam pembagian harta dia kepada kaum keluarga dia. Dan, maka hari ini, contohnya hibah. Kan? Aa, saya nak bagi harta kepada anak-anak saya sebelum saya mati. Hmm. Boleh. Bukan kata tak boleh. Bila mana seseorang itu mati, dia tak boleh nak hibah lagi Ustaz. Betul. Kan? Ah, ha, bila mana seseorang itu dah meninggal, maka itu kewajipannya adalah melalui faraid. Faraid. Kan? Baik. Ada orang tanya saya, dia kata Ustaz, saya boleh tak saya nak hibah semua harta saya? Hmm. Kan? Maka persoalan ini telah disoal, telah ditanya oleh sahabat Nabi SAW kepada SAW. Kan? Nabi kata, apa pun satu per tiga saja. Satu per tiga itu mudah banyak dah. Kamu tak boleh nak bagi lebih daripada itu. Hanya ha, dia bagi maksimumnya satu per tiga. Nak hibah heba, nak ke, nak faraik ke, satu je. per tiga. Jadi kita tidak boleh lebih daripada itu. Kerana ada pembahagian lain untuk orang lain lagi. Dan, ha, jangan kita bagi, oh ini kita ada satu juta, satu juta kita bagi kepada anak kita. Kan? Tak, dia ada satu per tiga. Satu per tiga. Ya. Maksudnya, Maksudnya, Maksudnya hibah ataupun wasiat itu satu per tiga saja. maksimum, Ya? Maksimal. Yang lebihnya itu untuk fara'id ha, yang telah ditentukan. Yeah. Ya. Masya Allah. Ya. Jadi yang ada bahagian-bahagian yang, yang kita kena bagi pada fakir miskin dan orang lain. Wafi amwalihim hakum maklum lisa wal mahrum. Ya, jadi itu sebesedikit panduan untuk tuan-tuan yang bersama di studio yang berada di rumah dan sudah tentunya bab wasiat ini boleh uh, bertanya kepada pakar lebih lagi maksud ayatnya memang ringkas tiga ayat tetapi di sini ada ada satu satu tawaran daripada Allah di hujung itu innallaha ghafurur rahim uh, sesungguhnya Allah ini amat pengampun maha penyayang ini adalah perjuangan untuk kita mendapat keampunan daripada Allah agar jangan sampai uh, kita rasa ada orang yang bias ataupun yang berbuat dosa dalam wasiatnya ustaz uh, ya tetapi kita tak nak buat sesuatu kan lepas tu orang bergaduh dan akhirnya membawa kepada pembunuhan itu yang kita ingin sama-sama elakkan dan inilah aktiviti takwa sebagaimana Allah maklumkan beberapa kali dan kita akan bertemu lagi perkataan takwa dalam ayat 183 Mari sama-sama kita baca bersama al-Fadil Ustaz Tirmizi. Silakan Ustaz. Baik. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Ya beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Dalam ayat yang ke-183, di hujungnya, la'allakum tattaqun, di hujung ayat 179, la'allakum tattaqun, tetapi di dalam ayat 177, wa'ula ikahumul muttaqun. Apa beza perkataan muttaqun dan tattaqun? Terus kita bersama al fadil Ustaz Dr. Najib. Boleh kongsikan beza la'allakum tattaqun mengapa tak pula diletakkan sini wa'ula ikahumul muttaqun pada hujung ayat 183 uh, doktor Dalam ayat 183 Allah Taala beritahu kepada kita la'allakum tattakun. Mm -hmm. Dalam ayat 177 waulaika humul muttaqun. Tattakun artinya Allah Taala perintah ha, bila mana kita menunaikan ibadah puasa hasil daripada ibadah puasa adalah supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Mm -hmm. La'allakum tatakun. Kamu jadi orang bertakwa. Ayat 177 wa ulaika humul muttaqun. Mereka itulah orang yang bertakwa. Mm -hmm. Maknanya orang tu dah dah terhasil pada dia takwa. takwa. Yang ni diperintah supaya suruh kita jadi orang yang bertakwa. La'allakum tatakun. Kan? Ha nah, itu beza dengan Mutaku itu maknanya orang itu golongan itu adalah golongan yang bertakwa. bertakwa. Mereka sudah capai tahap takwa maka disebut mereka tu muttaqun. Tatakun kita perintah diperintahkan supaya kita ni menjadi orang yang bertakwa. bertakwa. Ya. Jadi apa dia punya kaitannya di sini ayat 183 dan 177 adakah uh, puasa ini belum lagi bertakwa ya moga-moga bertakwa. Macam mana nak memahami perkara itu, doktor? Baik, artinya perintah bila mana kita berpuasa, perintah tu supaya kita mencapai tahap taqwa. Mm -hmm. Artinya puasa salah satu proses untuk proses. kita capai menjadi orang bertakwa. bertakwa. Satu tujuh-tujuh dengan sifat yang ada pada tadi. Hablum minallah, hablum minannas. Eh, yang menjadikan orang ini orang yang bertakwa. bertakwa. Ya, jadi dia sudah menjalani proses tu maka dia menjadi orang bertakwa maka dalam ibadah puasa kita ni berusaha mencari supaya kita termasuk daripada orang yang bertakwa jadi itu adalah penerangan bagaimana uh, puasa ini sebenarnya untuk menyegarkan balik ya, ya. proses takwa kita sehingga kan di dalam puasa itu ada bab iman ya dalam puasa itu ada bab memberi ya, ya. dalam puasa itu ada bab solat ada zakat dan juga bersabar doktor ya sabar ya, ya. tunggu sampai <laughs> sampai pukul tujuh lebih itu untuk kita berbuka padahal sebenarnya boleh saja ya. dimakan tetapi itulah uh, proses yang dibina dan kalau dapat di, dibina secara istiqamah maka harapnya dalam hidup kita 11 bulan yang seterusnya kita hidupkan apa yang ada pada ayat 177 kita dicop sebagai orang yang bertakwa. Kita berehat sebentar. Selepas ini kita akan menyambung lagi bagaimana kita mengembalikan, kita menghidupkan roh Ramadan. Kita berehat dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq insya-Allah. <Sess> <Sess> Hadis ni dikategorikan sebagai hadis palsu kerana dia mempunyai ciri-ciri hadis palsu iaitu amalan yang ringkas saja maknanya satu amalan tetapi ganjaran dia seperti ganjaran pahala Nabi Ibrahim. Ha, Masya-Allah macam tu Ustaz usah ni yeah. eh. So akan-akan usah-usah ni malam kelapan solat terawih dapat pahala Allah. Nabi Ibrahim terus. Yang menariknya doktor, saya ha. pernah ada buku ni. Masya-Allah. <laughs> ya, saya pernah ada buku ni dia kata malam pertama pahala ni seminin kan. Betul. Tapi dulu kita tak berapa nak belajar yeah. sangat kan. Ha, jadi kita dah tahu tentang ha, kata hadis yang viral tapi tak sahih ni kita ambillah tibar kan. Betul, ha. betul. Yang ni yang sangat penting kita belajar tentang pengajian hadis ni tuan-tuan. Barangkali sebelum ni banyak juga tersebar hadis-hadis yang kita biasa dengar dalam masyarakat tetapi kita bimbang hadis-hadis ini adalah hadis yang tidak kena ataupun tidak benar dan salah satu ciri-ciri hadis yang tidak betul ataupun palsu ini seperti mana yang disebutkan dalam slide itu tadi ganjaran yang sangat besar terhadap satu pahala terhadap satu amalan yang <Syukur> al Quran Time, Quran Salat Infa kepada hari ini pada halaman 27 dan 28 kita mengulang kaji bagi 6 hari kita sudah pun melihat beberapa beberapa ayat daripada ayat 177 hingga ayat yang ke 186 dan ayat 185 sebentar tadi menjelaskan mencerahkan kita tentang apakah Ramadan satu-satunya bulan yang dinyatakan di dalam Al-Quran Syahrul Ramadan, bulan Ramadan adalah bulan di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia penjelasan mengenai petunjuk dan sebagai pembeza di antara perkara yang hak dan yang batil. Pada kali ini uh, doktor uh, Ramadan dikaitkan dengan Quran dan di hujung ayat ini ada la'allakum wa la'allakum tashkurun. Agar kamu sentiasa bersyukur. Macam mana Ramadan, Quran dan syukur ini terbina? Silakan. Baik. <coughs> Bila mana kita sebut Ramadan, dia ada tiga aktiviti utama Ramadan. Hmm. Ramadan dia adalah Siyam, qiyam, Quran. Eh? Ingatkan ingat niam tadi, bukan niam, bukan niam. Eh? <laughs> Dia ada apa? Selit Ni Niam tak ada. Niam ha? tak ada. Niam tak ada. Tak ada niam tak ada. Eh, Ramadan, suyam, kiyam, okay. dan, siyam, qiyam, Quran. Okey. siam puasa. Qiyam kita menghidupkan malam-malam Ramadan dengan tarawih, tahajud, witir, kan? Apa saja amalan eh? kita solat pada waktu malam. Kemudian Quran. Malam baca Quran, siang baca Quran. Kan? Nah, itu kehebatan yang ada pada bulan Ramadan. Kan? Sekarang ni malas baca Quran. Tapi masuk bulan rawandau, hui, pulun. <laughs> kan, kena perhabis juga ni. Kena perhabis juga kan. Mm -hmm. Aa, semua nak menghatam Quran dalam bulan Ramadan. Itu kehebatan eh Ramadan. Mm -hmm. Maka Allah Subhanahu Wa Taala bulan Ramadan saja perkataan Ramadan dalam dua 12 bulan, Ramadan saja yang Allah Taala sebut dalam Quran. Bulan lain tak ada. Bulan lain Allah Taala sebut mm -hmm. arbaatun hurum. Kan? ada empat bulan yang dimuliakan. Tapi dia tak sebut perkataan itu. Kan? Beza dengan Ramadan. Ramadan Allah Ta'ala sebut tu syahrul Ramadan. Artinya kemuliaan yang ada pada Ramadan. Kenapa? Pertamanya Ramadan itu Allah Ta'ala turunkan padanya Quran. Dan maka Quran diturunkan dalam bulan Ramadan dan diturunkan pada bulan-bulan yang lain permulaannya daripada Allah Ta'ala sejarah penurunan Quran ini dia daripada Allah Ta'ala turun pada Luh Mahfuz. Daripada Luh Mahfuz turun kepada sama dunia. Daripada sama dunia turun kepada ke bumi ini. Ini memakan masa selama 23 tahun. Kan? Jadi pada permulaannya daripada Allah Ta'ala turun pada Luh Mahfuz itu diturunkan dalam bulan Ramadhan. Ramadhan. Kemudian daripada Luh Mahfuz kepada sama dunia turun sekaligus pada malam Al-Qadar. Maka diturunkan ke, ha, kepada Nabi Muhammad SAW pada 17 Ramadhan. Bermula dengan wahyu yang pertama, Iqra. Itu sejarah penurunan. Ya. Dan, maka daripada ha, 17 Ramadhan sampailah selama 23 tahun. 13 tahun di Mekah dan 10 tahun di Madinah. di Madinah. Itu penurunan Al-Quran. Kan? Yang kita baca Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Sesungguhnya Quran itu diturunkan pada malam Al-Qadar itu ialah sekaligus itu. Kan? Ha, yang diturunkan daripada Allah Mahfuz kepada sama dunia itu, itu pada malam Al-Qadar itu. Baik. <tuh> Maka apa pertanyaan? Pertanyaan daripada Ustaz Fazl tadi berkenaan dengan kenapa Allah Ta'ala beritahu bahawa dalam ayat tentang Ramadan Allah Taala kaitkan dengan walaakum tashkurun agar kamu bersyukur. Perintah Allah Taala perintah kepada ibadah ha, puasa tadi ialah la'allakum tattaqun. Hmm. Kamu mengerjakan ibadah puasa supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Kemudian dalam bulan Ramadan Allah Taala turunkan al-Quran sebagai petunjuk eh sebagai Ha, ...memberi petunjuk kepada manusia... ...menjelaskan hukum, hakam, petunjuk... ...dan dia adalah pembeza. Maka bila mana kita... Eh, ...kita yakin dengan Al-Quran... ...kita beriman dengan Al-Quran... ...kita beramal dengan Al-Quran... ...kita boleh faham dengan Al-Quran... Kan, ...kita membudayakan Al-Quran itu... ...maka dengan ini... ...Allah Ta'ala mengajak kepada kita bahawa... ...bila mana kita dapat menyempurnakan... Ha, kewajipan kita kepada al-Quran dan kemudian Allah Taala beritahu uh, bila mana kita dapat menyempurnakan ibadah kita dengan al-Quran dan kita dapat walitu kemilul idda dapat menyempurnakan puasa Uasa. kita 30 hari ataupun 29 hari kemudian walitu kabirullah ala mahadakum dan kita mengagungkan apa yang Allah Taala beri hidayah kepada kita melalui Quran Maka orang yang macam ini wala allakum tashkurun mudah-mudahan mereka termasuk daripada orang yang bersyukur pada Allah Taala. Artinya kita bersyukur dengan nikmat hidayah yang Allah Taala berikan kepada kita melalui Al-Quran. Sebab itu Allah Taala mengakhiri dengan supaya kamu bersyukur. Dan yang sebelum ni Allah Taala minta supaya kita jadi orang yang bertakwa. Maka dengan bertakwa itu sifat daripada takwa itu juga adalah mereka yang bersyukur kepada petunjuk dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Dr. Najib Abdul Kadir untuk menjelaskan bagaimana Ramadan sebagai bulan Al-Quran punca kepada hidayah yang besar. Uh, doktor, ya? Hadiah paling besar adalah hidayah daripada Al-Quran. Itu yang perlu kita syukuri benar-benar dan ianya menyebabkan kita juga akan menjadi orang yang bersyukur pada setiap masa. Lah, doktor, ya? ya apabila kita sebut hidayah, apa dia hidayah? Katanya Imam Ar-Rahib al subhani apabila kita sebut hidayah, ma'rifatul haq wal amalubihi. Hmm. kita mengetahui perkara itu adalah benar dan kita beramal dengan kebenaran itu namanya hidayah hidayah kan oh kita tahu uh, kewajipan uh, berpuasa Kan kita tahu tiba-tiba kita tak puasa memang tak, tak dapat hidayah tak <laughs> dia tahu kan dia tahu, ya? ya, dia dia tahu, tahu tapi dia tak beramal tak buat, ya. ha, itu kan ha, jadi hidayah maknanya kita mengetahui kebenaran dan kita beramal dengan kebenaran itu. Kita oh, hidayah. Ya. Jadi itulah perkara yang perlu kita syukuri dan dengan syukurnya pada hidayah itu nikmat lain rasa lebih rendah doktor ya. ya Kerana kita tahu bahawa walaupun saya ini tak dapat kereta besar, rumah besar, apa-apa besarlah tetapi saya <laughs> dapat hadiah terbesar daripada Tuhan iaitu Al-Quran yang diturunkan pada bulan Ramadan. Sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Taala agar Allah menjadikan kita orang yang bersyukur dengan hadiah Ramadan, dengan hadiah Quran Ya Allah bekalkan pada kita pada hari ini, pada hari-hari yang men mendatang. Kita berdoa di hujung ini bersama Al-Qadir Ustaz Profesor. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu salam ala Rasulul Karim ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah marhamna bil Qur'an. Waj'al hulana imaman wa nuraw. Wahuda wa rahmah. Allah mazakirna minhuma nusina. Wa alimna minhuma jahilna. وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ربنا عليك توكلنا واليك انابنا واليك المصير اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا عليك توكلنا واليك انابنا واليك المصير ربنا اتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim kita doa sama-sama pada Allah SWT agar Allah memakbulkan doa kita pada hari ini bersama dengan tuan-tuan yang berada di studio. Saya ucapkan terima kasih dan juga yang berada di rumah. Saya ucapkan terima kasih kepada Al-Qadir Ustaz Prof. Dr. Najib bin Abdul Qadir yang bersama pada hari ini untuk sama-sama kita mencerahkan halaman 27-28 sebagai persediaan kita memasuki bulan penuh barakah bulan Ramadan Al-Mubarak. Kita bertemu lagi pada episod akan datang untuk sama-sama kita mencerahkan lagi dengan panduan hidayah untuk terus kita bersyukur. Nikmat terbesar, My Quran Time, Quran, Salat, Infaq, insyaAllah. Saya menjemput pada tuan-tuan sekalian untuk bersama dalam tabung gerakan Al-Quran pada nombor hotline dan nombor akaun yang tertera sebagai satu wadah untuk kita sama-sama membawakan nilai al-Quran kepada pelbagai institusi, sekolah, pendidikan, organisasi dalam negeri dan negara seantero dunia insya-Allah. Ana <Sess> al-laili wa